Malaysia telah mengalami perubahan sosioekonomi dari zaman merdeka hingga kini. Dalam tempoh tersebut, Malaysia telah mengecapi kemakmuran ekonomi dan sosial yang memberangsangkan. Namun, negara tidak sunyi daripada menghadapi cabaran ekonomi dan sosial kesan daripada krisis ekonomi. Inilah peranan Jabatan Perangkaan Malaysia sebagai penjana statistik rasmi negara dalam memenuhi keperluan statistik Malaysia bagi membantu penggubal dasar dan penyelidik untuk menyediakan analisis yang tepat dan komprehensif dalam menghadapi perubahan sosioekonomi negara. Jabatan Perangkaan Malaysia ditubuhkan pada tahun 1949 di bawah peruntukan Ordinan Statistik 1949 dan dikenali sebagai Biro Statistik. Ordinan Statistik 1949 telah dimansuhkan dan digantikan dengan Akta Perangkaan 1965. Di bawah akta ini, Biro Statistik telah bertukar nama kepada Jabatan Perangkaan Malaysia. Punca kuasa Jabatan Perangkaan Malaysia adalah Akta Perangkaan 1965 di Semak 1989. Fungsi Jabatan Perangkaan Malaysia dinyatakan dengan jelas di bawah Seksyen 2-2, iaitu berfungsi dalam mengumpul, mentafsir perangkaan bagi melengkapkan maklumat mencapai dasar kerajaan dalam bidang yang dikehendaki dan memenuhi keperluan perdagangan, kewangan, perindustrian atau pertanian dari semasa ke semasa. Di bawah akta ini, semua pihak termasuk masyarakat dan komuniti perniagaan memainkan peranan masing-masing. Masyarakat dan komuniti perniagaan bertanggungjawab untuk melengkapkan soal selidik Jabatan Perangkaan Malaysia dengan memberikan maklumat yang tepat supaya data dapat digunakan untuk membentuk polisi dan dasar yang menggambarkan realiti ekonomi negara. Maklumat yang diberikan adalah sulit dan tidak boleh diedarkan kepada sesiapa atau mana-mana institusi di luar jabatan ini. Bagi pelaksanaan banji, ia adalah tertakluk kepada Akta Banji 1960, disemak semula pada 1969. Beribu pejabat di Pusat Pentadbiran Kerajaan Persekutuan Putrajaya, Jabatan Perangkaan Malaysia diketuai oleh Ketua Perangkawan Malaysia. Organisasi Jabatan Perangkaan Malaysia disokong oleh tiga program utama, iaitu Program Sosial dan Pembangunan Teknikal, Program Ekonomi dan Program Pengurusan Korporat serta Jabatan Perangkaan Negeri, terdiri daripada Kumpulan Pengurusan Tertinggi, Kumpulan Pengurusan dan Profesional serta Kumpulan Sokongan di Ibu Pejabat dan Jabatan Perangkaan Negeri. Fungsi Jabatan Perangkaan Malaysia juga diperluaskan di pelbagai agensi kerajaan lain melalui Duta Perangkaan dan Chief Data Officer yang bertanggungjawab untuk memenuhi keperluan agensi tersebut di seluruh negara dalam bidang statistik, ekonomi dan sosial demografi. Untuk menyedia dan menerbitkan statistik, warga Jabatan Perangkaan Malaysia sentiasa dilengkapi dengan pengetahuan, latihan dan amalan terbaik melalui perkongsian ilmu, pembelajaran melalui amalan serta penyertaan dalam kursus. Dengan adanya Institut Latihan Statistik Malaysia, ILSM, warga Jabatan Perangkaan Malaysia dan pihak lain dapat menghadiri kursus, taklimat dan program pembelajaran lain dalam penghususan statistik, ekonomi dan sosial demografi. Selain itu, pegawai Jabatan Perangkaan Malaysia turut menyertai kursus, seminar di luar negara untuk meningkatkan pengetahuan teknikal dan kepakaran dalam menghasilkan statistik yang tepat, bertepatan masa dan boleh dipercayai. Di peringkat antarabangsa, beberapa pegawai Jabatan Perangkaan Malaysia juga telah dilantik sebagai pakar dan tenaga pengajar di Organisasi Statistik Luar Negara atau Jabatan Statistik Negara lain. Mereka juga memberi khidmat runding teknikal dalam negara kepada agensi lain dan universiti dalam bidang statistik, khususnya dalam bidang pensampelan, metodologi kajian dan analisis serta persembahan data.
bermula dengan perbincangan dengan pengguna utama, iaitu agensi kerajaan lain. Keperluan ditetapkan untuk menyediakan statistik tersebut. Takdir urus dalam menyediakan statistik secara amnya berteraskan United Nations Fundamental Principles of Official Statistics, UNFPOS, yang menggariskan prinsip asas untuk diamalkan oleh Organisasi Statistik Negara dalam mengeluarkan statistik rasmi. Jabatan Perangkaan Malaysia juga mengadaptasi ke rangka kerja Generic Statistical Business Process Model, GSBPM, bagi memastikan aktiviti statistik rasmi menggunakan penanda aras global. Jabatan Perangkaan Malaysia menggunakan manual standard antarabangsa yang telah disediakan oleh Organisasi Statistik Antarabangsa dalam menyedia dan menerbitkan statistik rasmi negara. Jabatan Perangkaan Malaysia, mereka bentuk pensempelan bagi mempraktiskan metodologi penyelidikan yang terbaik. Kerja lapangan dilaksanakan bagi kerja-kerja pengumpulan data. Selain itu, Jabatan Perangkaan Malaysia juga mendapatkan data dari pelbagai sumber. Kemudian, data diproses bagi menghasilkan statistik yang muktamad. Seterusnya, ia dianalisis dan ditafsir. Pada akhirnya, statistik ini akan disebarkan bagi keperluan pengguna utama dan masyarakat. Pengeluaran statistik ini adalah berdasarkan kalender awalan keluaran, ARC, dan Special Data Dissemination Standard, SDDS. ARC adalah jadual tarikh penerbitan laporan statistik Jabatan Perangkaan Malaysia untuk keluaran umum mengikut bulanan, suku tahunan dan tahunan. Jadual ARC ini disusun bagi tempoh satu tahun dan dimuat naik di portal Jabatan Perangkaan Malaysia bagi keperluan penyebaran data pada tarikh dan masa yang telah ditetapkan. Ia membolehkan semua pengguna data menerima statistik sama pada masa yang sama. Statistik utama Jabatan Perangkaan Malaysia yang diterbitkan daripada banci, survey serta penyusunan statistik dalam bidang ekonomi dan sosial demografi serta bidang-bidang lain. Produk utama Jabatan Perangkaan Malaysia adalah keluaran dalam negeri kasa, penduduk dan demografi, pendapatan isi rumah, perbelanjaan isi rumah, petunjuk ekonomi, harga-harga, perkhidmatan, maklumat pasaran buruh, tenaga buruh, perangkaan sosial, pembuatan, pembinaan, perdagangan antarabangsa, pertanian, perlombongan dan pengkuarian, alam sekitar. Dalam memastikan statistik yang diterbitkan dapat dimanfaatkan oleh pengguna data dan masyarakat umum, Jabatan Perangkaan Malaysia telah meningkatkan keboleh capaian statistik dengan menyediakan pelbagai kemudahan dalam talian di portal jabatan. Paparan portal Jabatan Perangkaan Malaysia, senarai perkhidmatan dalam talian dan aplikasi mudah alih. Realiti hari ini menampakkan ledakan media sosial dan rangkaian teknologi mempengaruhi lanskap komunikasi dan penyampaian maklumat. Kelebihan media sosial ini dimanfaatkan oleh Jabatan Perangkaan Malaysia untuk berkongsi informasi aktiviti, menyebarkan penerbitan dan data, meningkatkan literasi metodologi statistik, serta meluaskan keterlibatan dengan pengguna data dan masyarakat. Pengguna data terdiri daripada pelbagai golongan, iaitu agensi kerajaan dan pihak swasta, institusi pendidikan di peringkat rendah, menengah dan tersiari, komuniti perniagaan, para penyelidik dan individu. Mereka menggunakan statistik bagi keperluan pembentukan dasar, analisis dalam pekerjaan dan perniagaan, keperluan pembelajaran dan pembuatan keputusan dalam kehidupan. Jabatan Perangkaan Malaysia juga sentiasa berusaha menyediakan program-program yang menjurus kepada merakyatkan statistik yang memberi fokus mengenai kesedaran dan kefahaman tentang statistik terhadap kesejahteraan masyarakat. Pencapaian Jabatan Perangkaan Malaysia adalah hasil usaha warga Jabatan Perangkaan Malaysia menghayati dan mengamalkan nilai-nilai teras Jabatan Perangkaan Malaysia, iaitu peka dengan keperluan pelanggan, mengamalkan profesionalisme, mengutamakan kompetensi,
mempunyai integriti dan accountability, penglibatan semua anggota sebagai satu pasukan, dan mempamerkan sifat terpuji dalam melaksanakan tugas. Jabatan Perangkaan Malaysia telah memenangi Anugerah Inovasi Jabatan Perdana Menteri 2018. Pencapaian melalui My Local Stats, Jabatan Perangkaan Malaysia yang telah memenangi pingat emas. Jabatan Perangkaan Malaysia telah diberi kepercayaan untuk menyandang jawatan pengerusi dan pengerusi bersama untuk organisasi antarabangsa dan pertubuhan dunia. Penganjuran The 62nd ISI World Statistic Congress di KLCC yang telah berlangsung pada 18 hingga 23 Ogos 2019 merupakan kejayaan di peringkat antarabangsa hasil kerjasama Jabatan Perangkaan Malaysia dengan Bank Negara Malaysia dan Institut Statistik Malaysia. Jabatan Perangkaan Malaysia telah melalui pelbagai evolusi sejak lebih 7 dekad dalam menyampaikan perkhidmatan dan menyediakan statistik yang relevan serta komprehensif dengan keperluan semasa. Perubahan dan cabaran yang dilalui ini memerlukan Jabatan Perangkaan Malaysia sentiasa bersedia untuk melakukan penambahbaikan berterusan dalam menghasilkan statistik yang berkualiti, menepati masa dan boleh dipercayai, terutamanya dalam bidang statistik yang baharu diterokai seperti analitik data raya dan data mining. Ini memerlukan warga Jabatan Perangkaan Malaysia untuk sentiasa bertanggungjawab, mempunyai komitmen dan semangat yang tinggi, keperluan peningkatan ilmu yang berterusan dan berhemat, serta mempunyai skill set yang mengikut peredaran dan teknologi semasa. Melalui komitmen, usaha dan kolaborasi semua pihak ini, Jabatan Perangkaan Malaysia akan lebih berupaya untuk mendepani cabaran dan berhadapan dengan perubahan arus perdana, seterusnya memberi manfaat yang signifikan, khususnya dalam bidang statistik, ekonomi, sosial dan data raya di Malaysia dan antarabangsa.